Hai, saya Abang Syuk. Welcome to my channel. Ramai saya nampak nak jadi YouTuber tetapi pemalu. Saya bagi anda tips bagaimana anda nak jadi YouTuber jika anda seorang yang pemalu. Malu ini adalah sifat semula jadi manusia dan ianya adalah sesuatu yang bagus jika kena pada tempatnya. Pemalu ini boleh dibagikan kepada tiga. Pertama, malu nak tunjuk muka dan suara. Bagi yang pertama, malu tunjuk muka dan suara, maybe anda boleh buat konten seperti gaming atau unboxing atau ASMR tanpa tunjuk muka atau suara pun. Atau anda boleh buat B-roll, travel video, drone shot seperti saya buat. Kategori yang kedua pula ialah dia malu nak tunjuk muka tapi tidak malu bersuara. Mungkin adalah sebab-sebab fizikal seperti jerawat. Bagi kategori yang kedua, malu tunjuk muka tapi tidak malu bersuara, anda boleh buat konten seperti masakan, bakar pada suhu 170 selama 30 hingga 35 minit atau sehingga masak. Inilah hasil biskut yang telah siap keluar daripada oven. Tidak terlalu gebus dan tidak terlalu keras. Okay, make sure bawah tu dimasak dengan dimasak garing lah. Okay, kemudian tu anda tunjuk masakan anda dan anda hanya rakam suara anda untuk voice over atau review barang tanpa tunjuk muka anda, hanya tunjuk produk sahaja. Yang ketiga, dia malu nak bersuara tapi dia mahu tunjuk muka. Mungkin dia badan perempuan tapi suara macam lelaki. Bagi kategori ketiga, mahu tunjuk muka tapi malu bersuara, kadang-kadang bukan sebab badan perempuan tapi suara lelaki atau badan sasa tapi suara katun. Kadang-kadang mungkin kurang keyakinan nak bercakap atau takut tersalah sebut perkataan. Tersasul perkataan. So, benda-benda macam ni yang menyebabkan dia malu untuk bercakap. Bagi kategori ini, sesuai anda buat ASMR mukbang seperti makan, unboxing, B-roll pun boleh. Ataupun anda boleh buat tarian. Saya bagi contoh beberapa rakan saya ni yang ada buat ASMR mukbang untuk anda tonton. Weh, tak ngerti ya weh. Muntang jalai nuan milih ya. Tapi sebutan tidak betul, tidak macam. Bagi tahu saya di ruangan komen, anda jenis yang mana satu? Apa lagi alasan anda untuk tidak menjadi seorang YouTuber? Saya harap ini membantu mereka yang pemalu tapi ingin menjadi YouTuber. Bagi yang belum subscribe, sudi subscribe channel ini kerana saya akan datang dengan banyak lagi tips, tricks berkaitan dengan fotografi, videografi dan content creator. Thank you so much. Saya Abang Syuk. Goodbye.